Berhubung dengan kes, dia nak minta petua yang dipertua, bagaimana seorang ahli parlimen telah pun didenda kerana merokok di kawasan parlimen, dan saya ingin menjurus kepada Houses of Parliament Privileges and Powers Act 1952, Tuan Yang Pertua. Yeah. Saya tengok notis yang diletakkan di tempat larangan merokok disign oleh Timbalan Menteri dalam Menteri Kesihatan. Seperti yang Tuan Speaker tahu, ini ialah kawasan Tuan Speaker. This house is yours. Tidak ada menteri mana pun ada kuasa. This house is yours. Jadi saya melihat mana mungkin menteri pergi pelekat notis-notis ikut suka dia. Tak boleh. Dia kena bincang dengan Speaker. Speaker akan maklumkan kepada kita. Biarlah Speaker yang meletakkan notis dan maklumkan. Saya tidak merokok, Tuan Speaker. Tidak. Tetapi untuk berlaku adil kepada kita-kita semua yang ada privileges di sini, Speaker, you are my boss. You are our boss. Bukan menteri-menteri. Untuk itu saya minta panduan. Kalau menyokong. Saya minta panduan. Saya minta panduan Datuk Speaker untuk maklumkan kepada kerajaan menteri-menteri that they have no power to stick whatever notice here. Notice mesti datang daripada Speaker. Dan ini ialah kawasan Speaker, dan saya minta mohon supaya notis itu ditarik balik dan letakkan di atas nama Speaker. Terima kasih Tuan Speaker. Mohon menyokong Tuan Speaker. Mohon menyokong dan bincang dengan SUDR juga.